Sebab ada missing lah. Beli kot ni. Tunggu aku baik. Eh, siapa troll? Cool. Oh, good job. Kam. Ya, yeah, dia pun masuk depan ni. Oh, wow, bad. Salah hit mat. Ha. Okay. Okay. Oh, at the speed laju nak kerek-kerek. Mesti duduk back, Azrul. Kau nyamuk tak ada, Azrul. Oh. Tak rasa, nyawa aku ni sikit. Macam mana pukul tepat sana? Aku ingat aku teringkul. Allah, aku mati, Tak, tak, tak. Saling suruh. Yorok asus ni, pecahkan smoke lah. Masa macam boleh. Betul, charge Audi masa. Audi ni tak berang. Tak hantar lagi. Dah jauh dah. Nope. Mampus dia. Go Azrul. Sini. Oh, okey. Charge dia. Oh, nice. Sesit pesh Azrul. Tiga tu. I try, try. Three. Okey. Oh, dah mati begitu. Aku boleh. Okay, atau? Azrul! Kau dua. Ya Allah! Tak boleh tau. Ah, tu nice. Ni ada. Silencer, silencer. Betul. Oh. Ah, jangan pandang ke sebelah mata. Oh, gila, man. Gila, gila kita. Tapi mati. Aku dah kata, this is... Kenapa kau invi awal tu? Kau patut charge satu buah invi tu. Pul sakit. Tadi, aku nak rocket tu. Me post, me post. Ni ni, ni ni. Kau charge tu, crash tu. Budak mati pula, push me push ni. Oh, ok, masih baik. Oh, kembalilah. Kepada ku. Push me guys. Push me. Itu kumpul. Allah Akbar, dia datang, dia datang, dia datang, dia datang. Dia datang, gue cakap. Gue sudah bilang. Masuk saja. Goal. No, no, no. Not at this. Boleh. Ah, ada lima. Gue cakap lah. Sebab itulah kau ambil lima kan. Aku dah astral, astral Vega tu. Ini? Oh. Mario Boss. Ah! Ah, betul. Oh, nice. Cantik lah. Mary no? Ush. Dia datang bagi aku libasan eh. Oh. Oh, no. Ya Allah. Ya, tak expect no. Ah, my bad. Awal lah. Apa pilihan daripada dia? Okay, guys. Zaman kejatuhan kita. Probably lah. Aku tadi... Nampak dah keterangan. Hai. Apa dia punya enigma tu on point lah. Tak ada LT tu. Dia di ADV tu. Jesus. WD. Bye. Oh, dia ni BKB takut kan dah lawan. Bagi vision. Oh, charge. Allahuakbar. Tak lagi tu. Haa. Dia dah tempat. Ni, charge lah tu. Charge ni. Go, Fazil. Fazil, charge. Tekendas, tekendas. Weh, mati je terus. Mati ke, baik. Mati. Bungkar, mati. Aku juga yang kena kurung. Muzik, buka Q. Yes.
Tidak play hole guys. Aku pakai kok kot. Kena dia. Ah, mana challenge tu? Kita memang masih ada kita ni. Nak meter lemah tu. Kata tu. Oh. Eh, macam tu sahaja. Nah, tu je. Faham lah. Buka misi. Buka misi. Buka mati lah. Ini dua poin je. Bila? Aku boleh, aku beli, aku ambil. Ah, dia kat sini, dia kat sini. Nampak tak? Next level play. Okay lah. Woi, what the fuck benda Fazuro? W lah Fazuro, kau tak tekan W. Charge dia. Haa, ah, lari. Allahu Akbar. Oh, kena. Dia tak pakai stun tu, dia pakai injury tu tu. Ya tu. Dia tak pindah agak tu. Pressure you lah. Biarkan dia mati, Azul. Biarkan dia mati. No, no, no. Tanda pun tu. Ilmai tunggu kita tu. Apa tu? Wah. Boleh. Oh! Siapa yang dapat lari? Mana? Mana? Safe hole kita mana? Lawan lah. Fountain. Wah, lari bal, lari! Eh, tak payah lah. Top point ni kan. Aku dia makin healing kan. Eh? Oh, sempat lah ni. Aku dalam power lah kiri lah. Ambil kau? Oh. Dah percaya nyawa, Fai. Dia punya ni dengan The Last Stone. Kenapa kau mahu tak saya? Dia nak air lagi, aduh. Eh, nak. Aku mana nak hand lah. Tak baik lah. Mak. Tak sempat tu. Kereta banyak sangat je. Kereta banyak sangat tu. Tak payah lah. Tak payah lah. Biar defend. Oh no. Tak sempat tu. Ni wall. Bukan aku. Kau charge dia. Kau charge dia. Dia orang nak defend. Bar TB tu dah takut tu. Eh, Razib pula Fazrul. Asal aku yang kena.